Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua kembali bersama dengan kami di Didik TV KPM pada malam ini 4 Jun 2021. Saya Hanif Miswan bersama dengan anda untuk edisi khas buletin Didik pada malam ini. Kepada peminat-peminat setia uh, di stesen Didik TV KPM ini pastinya tertanya-tanya kenapa pula ada buletin Didik edisi khas pada malam ini. Benar, akan kami bawakan dengan lebih uh, eksklusif dengan lebih ekstensif berkenaan dengan berita yang sedang tular di media sosial di media arus perdana berkaitan dengan sijil pelajaran Malaysia dan juga sijil tinggi agama Malaysia yang telah pun diumumkan berkenaan dengan tarikh keputusannya yang akan dikeluarkan okey itu pasti menjadi tanda tanya saya percaya bukan sahaja kepada para pelajar kita tapi kepada ibu bapa apatah lagi perplesaan yang sangat penting dalam kalender pendidikan negara kita ini telah pun mengharungi pelbagai liku-liku dan cabaran Uh, untuk kita laksanakan selepas penundaan demi penundaan dan akhirnya berjaya dilaksanakan dan dalam tempoh dua bulan setengah saya percaya ini uh, barulah keputusannya boleh diumumkan dan akan diumumkan pada dalam masa terdekat ini. Untuk itu, pada malam ini kita bawakan buletin didik edisi khas ini untuk kita berbicara dengan lebih lanjut berkenaan dengan persediaan pihak Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga lembaga peperiksaan terutamanya dalam memberikan ataupun mengeluarkan keputusannya akan diumumkan kelak. Saya tidak kesorangan untuk itu kita ada orang yang lebih tepat dalam berbicara mengenai perkara ini. Kita perkenalkan terlebih dahulu Yang bahagia Datuk Haji Pakarudin bin Haji Razali, Pengarah Peperiksaan Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan Malaysia. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Datuk ya? Alhamdulillah. Ya, baik ini uh, kita nak ucapkan selamat datanglah ke studio kami di uh, Didik TV KPM ini dan ini bulletin Didik edisi khas. Tapi sebelum itu Datuk, ya. kita masih lagi perlu hormati SOP mengamalkan menunjukkan contoh yang baik kepada adik-adik kita, ibu ya. bapa yang menonton. Elok rasanya untuk kita sama-sama amalkan hand sanitizer ini terlebih dulu Datuk. Saya okay. pakaikan kepada uh. Datuk. Okay. Sekurang-kurangnya untuk sama-sama kita membendung penularan wabak COVID-19 yang masih lagi tinggi. Uh, penularannya Datuk. Datuk, uh, ya. hari ini segalanya berkisar di kamp pendidikan dengan Keputusan SPM yang akan diumumkan. Mungkin ya. Datuk sendiri boleh secara rasminya mengumumkan kepada penonton kita berkenaan dengan bilakah sebenarnya Keputusan SPM akan dikeluarkan. Alhamdulillah terima kasih ya. saudara Han, ya, ya. dan Dedik TV khususnya yang beri ruang uh -huh. kepada kami Kementerian Pendidikan Malaysia khususnya Lembaga Periksaan. Ya. Untuk bersiaran pada malam ini pada saat-saat yang seluruh uh -huh. masyarakat Malaysia ingin mengetahui lebih lanjut apa yang sedang tular di media yeah. pada saat ini. Mm -hmm. Tidak tidak bukan keputusan peperiksaan, betul? Ya, mm -hmm. ditunggu, tunggu Jadi insya-Allah tanggal pada 10 Jun nanti. Mm -hmm. uh, 2021 iaitu pada hari Khamis. Saya yang ditunggu oleh anak-anak yang telah menduduki peperiksaan SPM mm -hmm. khususnya 401,000 105 orang. Yeah. semuanya mm -hmm. akan menerima apa hasil ...kejebat mereka. Ya. Yeah. Mungkin ada yang tak sabar lagi, uh -huh. tapi kepada adik-adik di luar sana, anda sudah bersabar sekian lama sebenarnya. Uh -huh. Anda adalah kumpulan yang terbaik bersabar dalam menghadapi cabaran pandemik COVID-19. Betul? Setuju. Yeah. Setelah beberapa kali tertangguh. Uh -huh. Uh -huh. Tiga kali tertangguh daripada November ke Disember, Januari bawa ke Februari. Ya. Yeah. Anda akan sampai saat untuk meraihkan Ya. Yeah. Kejayaan dalam keputusan SPM uh mm -hmm. 10 Jun nanti ya, yeah, okay. Datuk tadi ada beritahu berkenaan dengan Figurnya <coughs> ataupun nilai Berapa ramai pelajar Mungkin ada sedikit pecahan untuk diumumkan kepada Ibu bapa, kepada mereka yang menonton Kenapa pentingnya untuk mengeluarkan keputusan SPM ini Berapa ramai sebenarnya yang yang Menunggu keputusan yang akan diumumkan okay. ini Datuk okay. right. Sebenarnya hampir setengah juta 401,105 yeah. orang calon mm -hmm. Yang telah menduduki SPM Tahun 2020 uh -huh. dan uh, kumpulan ini sebenarnya menduduki perpresan dalam suasana pandemik uh -huh. uh, di mana kita perlu patuhi uh, SOP yang ditetapkan oleh MKN KKM. Yeah. Jadi petugas yang terlibat pada kali ini berjumlah 48,000 15 orang. Wow. Oh, kalau kita nak banding uh -huh. dengan sebelum ini yeah. bilangan ini 15,000 melebihi daripada petugas uh, pada masa normal okay. kebiasaannya. Okay jadi lebih kurang kita menambah uh, 30% lebih ya. Yeah. Rana apa? Mm -hmm. Rana keselamatan anak-anak itu. Jadi mm -hmm. uh, itulah yang kita takbirkan sebanyak 83 kertas peperiksaan yeah. di 3310 pusat peperiksaan seluruh negara. Mm -hmm. uh, jadi sebenarnya Uh, dalam masa terdekat juga uh -huh. kita akan mengeluarkan keputusan uh, perpaksaan Sijil Tinggi Agama Malaysia. Okay. Dan uh, insyaallah kita akan maklumkan tarikh sebenarnya dalam uh -huh. uh, sedikit masa lagi. Uh -huh. uh, sebenarnya calon Sijil Tinggi Agama Malaysia berjumlah 7277 orang. Okey. Acu uh, negara. Uh -huh. Tapi malam ini kita bicarakan fokus SPM calon. dulu. SPM dulu. Uh, STAM nanti kita di ruangan yang lain pula yang insya berbezalah. Datuk saya lagi. tertarik sebenarnya mungkin penonton Uh, tidak uh, tak tak cakna macam lah. saya yeah. dapat peluang tadi berbual dengan Datuk berkaitan dengan sedikit latar belakang Datuk juga pernah menguruskan ketika di Negeri Sembilan yeah. kemudian ini baru tahun yang pertama bersama dengan lembaga peperiksaan sebagai pengarah apa cabaran sebenarnya di dalam mengendalikan SPM yang sangat berbeza ni uh, di era pandemik Covid-19 ini, Datuk ya yeah. cukup mencabar mm -hmm. sebenarnya hari ini kita mengurus apapun ...termasuk bersiaran malam ini pun... Uh -huh. ...kita hadapi cabaran kerana pandemik COVID-19. Uh -huh. Jadi bayangkan nak menguruskan 401,000 calon tadi... Yeah. ...bukan perkara yang mudah. Uh -huh. Jadi cabaran dia ialah untuk memastikan... ...tiga perkara yang utama kita dapat capai. Uh -huh. Tiga S. Uh -huh. Satu, selamat. Kedua, sehat. Ketiganya, sejahtera. Uh -huh. Kenapa sejahtera di akhir itu? Uh -huh. Sebenarnya bagi calon yang nak menduduki periksaan... Uh -huh. Paling utama ialah emosi mereka. Jadi ini yang kita nak. Jadi Alhamdulillah kita dapat laksanakan dengan jayanya. Dan insyaAllah apa yang kita lihat sebenarnya nanti adalah mungkin satu kejayaan. Bukan sahaja keputusan itu dapat dikeluarkan. Uh -huh. Sebenarnya kejayaan mereka menghadapi cabaran. Yeah. Jadi saya juga mengambil kesempatan uh -huh. mengucapkan banyak terima kasih kepada semua petugas pemeriksaan di luasannya. Mhm. Mm daripada guru uh, pengawasnya, pemeriksanya, mm -hmm. pentadbir sekolahnya, masyarakat PABG, yeah. semua pihaklah. Yeah. Tak dapat saya sebut satu persatu, betul. Tapi ini juga kejayaan tuan-tuan dan puan-puan yeah, dalam betul. menguruskan SPM 2021. Mm -hmm. Cabaran besar tapi saya tak keseorangan. Yeah. Sebenarnya di luasannya mhm mm terlalu ramai yang berkorban. Uh -huh. Termasuklah ya. petugas-petugas keselamatan di setiap sekolah itu saya percaya pastinya pasti memainkan peranan mereka masing-masing. Ah -masing. uh, Datuk melihat kepada cabaran sebab saya tertarik dengan bilangan petugas ni. ialah anak-anak hmm. yang mengambil SPM itu yeah. uh, mereka memang uh, perlu dijaga mental emosi mereka. Bagaimana sebenarnya mempersiapkan petugas-petugas uh, dalam menyediakan perperiksaan persekitaran yang baik kepada Anak-anak uh, kita yang selamat kepada anak-anak kita dari sudut petugas tu, datuk. Okey. Uh -huh. Sebenarnya dalam tempoh uh, kita melaksanakan apa jua semasa uh -huh. pandemik COVID, semua orang uh, bercakap tentang norma baru. Yeah. Jadi bila norma baru pastinya tidak ada sesiapa yang pernah lakukan perkara itu. Uh -huh. Jadi apa yang kami buat uh, di Kementerian Pendidikan Malaysia ialah kita sediakan satu garis panduan yang betul-betul mantap mm -hmm. mengambil kira semua aspek yeah. dan daripada situ kita beri pencerahan pendedahan kefahaman kepada semua petugas. Mm -hmm. Jadi bermula daripada sekolah kita keluar kepada masyarakat baik mm -hmm. kepada ibu bapa dan calon pun kita beri pesanan. Jadi itulah yang menjadi resepi ataupun rahsia kepada yeah. kejayaan dalam menghadapi norma baru. Mm -hmm. ha, jadi alhamdulillah mereka dapat patuhi mereka dapat sanakan. Sejujurnya, uh -huh. bila kita tengok tren uh, penularan Covid di Malaysia, uh -huh. kalau kita tengok daripada uh, Februari sehingga hari ini, uh -huh. ada satu kelok yang menurun ke bawah itu, itu adalah saat pada ketika persekaan SPM sedang berlaku. Okey, okey. Alhamdulillah. Uh -huh. Dia bermula daripada 20 uh, Uh, apa ni 22 Februari sehingga 25 Mac uh, hmm. Alhamdulillah. Jadi so, dalam persekitaran yang selamat pada ketika itu. Selamat. Saya tertarik sebab uh, bagaimana sebenarnya mekanisme peperiksaan ini diadakan sebelum kita nak beritahu cara-cara kepada yeah. adik-adik kita lah. Yeah. lah nak imbas kepayahan yang mereka ini hadapi ketika yeah. exam yeah. masa saya dulu zaman berapa tahun yang lepas yeah. uh, ambil exam, datang balik, bersenang-lenang, bersukaria yeah. macam itulah lebih kurang. Yang ini kena ikut SOP apa SOP yang mereka perlu patuhi? untuk datang mengambil peperiksaan SPM 20 ini 2020. 2020. 20 ya, yang diadakan pada 2021. Ya. Ha, uh. Dibuat pada tahun 2021 uh, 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 uh. dan result pun diumum dalam tahun yang sama. Uh -huh. Apa SOP-nya, Datuk? SOP-nya sama seperti dalam kehidupan seharian. Uh -huh. Mereka perlu memakai face mask, mereka perlu jaga jarak, yeah. perlu sanitize tangan, imbas suhu. Kan? Sebenarnya daripada rumah lagi pesanan kita itu mm -hmm. kalau nak turun pergi ke pusat periksaan bagi yang Islam bawa sejadah bawa uh, telekon sendiri mm -hmm. uh, jadi ibu bapa pastikan anak uh, sehat, kalau ada bergejala beritahu pada kita mm -hmm. supaya kita boleh asingkan di pusat pemeriksaan pula kita beritahu yeah. selepas imbas suhu kalau dia buat borang uh, deklarasi saringan Covid, kalau ada tanda-tanda bergejala, kita buat pengasingan yeah. sama ada di bilik mm -hmm. uh, apa ni uh, yang dikhususkan. Mm -hmm. Jadi semua itu berlaku dengan begitu teratur. Mm. Uh, jadi semua pematuhan itu menghasilkan satu suasana perjalanan yang cukup cantik. Yeah. Uh, jadi itu kalau kita nak imbas kembali. Uh -uh. Bukan apa, baiknya Cik Hanif tanya perkara ini. Mm -hmm. Sebenarnya kita nak bercerita kepada adik-adik yang bahkan menduduki SPM Setuju. 2021 nanti. Setuju, yeah. Ambil pengajaran daripada apa yang abang-abang, kakak-kakak buat mm -hmm. pada tahun 2020 ini, mm -hmm. anda juga akan jadi calon yang berjaya dalam periksaan SPM 2021. Yeah, betul. Ha, jadi kita dah dapat tengok mm -hmm. akhirnya insyaallah 10 Jun nanti yeah. result akan diumumkan mm -hmm. ha, sabar adik-adik saya akan beritahu pula <laughs> macam mana nak ambil result uh -huh. dalam masa pandemik Covid-19 ini yeah. dalam masa PKP lagi mm, ha. betul kan sekarang PKPnya lagi. Yeah, PKP lagi ya ha, PKP lagi masa masa mereka mengambil peperiksaan pun ada SOP nya jadi ketika mengambil keputusan nanti pun akan diumumkan bagaimana caranya untuk uh, mengambil keputusan peperiksaan SPM yang akan diumumkan pada 10 Jun nanti itu kita simpan dulu kerana Uh, pengarah lembaga peperiksaan sendiri yang akan umumkan yang bagi Datuk Haji Pakarudin bin Haji Razali uh, bersama dengan kita di Didik TV KPM ni. Datuk kita berhenti rehat seketika. Okay. Selepas ini akan ada pelbagai lagi persoalan dan juga jawapan yang akan diberikan berkenaan dengan pengumuman keputusan SPM 2020 yang akan diberikan oleh pihak lembaga peperiksaan. Kita berhenti rehat seketika teruskan bersama kami di Didik TV KPM. Baik, kembali semua kami di Didik TV KPM pada malam ini, Jumaat hari ini 4 Jun 2021. Terima kasih kerana kekal bersama dengan kami untuk kami bawakan buletin Didik edisi khas pada malam ini bersempena dengan pengumuman peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM yang akan dikeluarkan pada 10 Jun nanti bermula pada pukul 10 pagi. Betul kalau sebelum-sebelum ini secara normal ataupun normal lamanya lah eh memang kita keluarkan keputusan itu disambut dengan ada yang girang ada yang gembira ada yang mungkin berduka dengan keputusan tersebut di sekolah masing-masing. Jadi kami di sini masih lagi bersama dengan yang berbahagia Datuk Haji Pakarudin bin Haji Razali, Pengarah Peperiksaan Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan Malaysia untuk memperincikan dengan lebih lanjut berkaitan dengan keputusan mekanisme yang akan dikeluarkan nanti. Datuk kita tadi ya. dah berbicara mengenai sedikit latar belakanglah kepayahan petugas adik-adik kita, ibu bapa jugalah dalam menghadapi SPM ini. Ya. Result akan dikeluarkan, keputusan akan dikeluarkan nanti secara normal baharu ini. Dan sekarang ya. masih lagi berleluasa dengan perintah kawalan pergerakan menyeluruh ini, total lockdown ya. yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Bagaimana rezult itu, keputusan itu akan dapat dicapai oleh anak-anak murid kita ini, Datuk? InsyaAllah. Uh -huh. Sasaran utama kita ialah, bagi setiap calon uh -huh. yang menduduki peperiksaan itu, akan mendapat keputusan periksaan mereka. Uh -huh. Jadi dalam keadaan norma baru ini, sudah pasti cara atau kaedah pengeluaran keputusan yang lama itu tak dapat kita laksanakan. Uh -huh. Seperti tahun sebelum ini, bila hari pengumuman pasti, daripada pagi lagi anak-anak calon yeah. bersama ibu bapa mereka akan pergi ke sekolah uh -huh. menunggu cikgu akan pergi bersedia dan mengeluarkan keputusan. Yeah. Tapi dalam keadaan PKP kosong uh -huh. ini perkara itu tidak memungkinkan. Yeah. Uh, jadi makanya kita mencari jalan penyelesaian ataupun kaedah yang terbaik uh -huh. yang kita dapat fikirkan. Jadi insya-Allah um, kita akan uh, libatkan nanti semua pihak dalam kita nak memberi makluman tu. Uh, uh -huh. kita akan seperti yang dipaparkan kita akan lihat bahawa nanti um semua pihak akan diberi penerangan penjelasan maklumat okay. um, menggunakan media sosial portal kita akan uh, beri penerangan jadi alhamdulillah sebenarnya didik tv ini istimewa mm -hmm. baru dikeluarkan kenyataan media malam ini saya sudah mm. dijemput pantas untuk berkongsi pantas yeah. <laughs> jadi bermulalah uh, penceritaan dia selepas ini um, hari esok dan seterusnya untuk memberikan maklumat mm -hmm. jadi yang saya atau kami LP KPM akan kongsi ialah uh -huh. bagaimana keputusan itu akan dikeluarkan. Okay, Ada tiga kaedah okay. yang paling uh, jelas yang kita sudah sediakan. Pertama, calon boleh mendapatkan keputusan melalui SMS. Okay. Uh, jadi calon boleh uh, apa ni? menggunakan uh, talian uh, 68886. Okey, 6886, okey. 6886. 68, 6886, okey. Ya. Ah, uh, so mereka perlu uh, uh, menaip uh, apa ni? Uh, SPM. Okey. Kemudian satu jarak. Mhm. Uh -huh. Nombor kad pengenalan mereka uh, 12 uh, digit itu. Uh -huh. Kemudian jarakkan, masukkan angka giliran mereka tanpa ada jarak. Okey. Jadi uh, so dia ada ee uh, giliran mereka masing-masing dan uh -huh. hantar ke nombor tadi uh -huh. dan mereka akan mendapat reply balasan ringkasan keputusan mereka. Okey ringkasan keputusan. Ringkasan keputusan. Jadi okay. maksudnya kalau dia ambil 9 uh, subjek uh -huh. mungkin 3A, 3B, 3C. Hmm, uh, dia jadi beritahu yang sebegitulah Ah uh, rumusan sebegitu Okey okey baik uh, okey itu menarik menarik. Uh, hmm. jadi uh, di situ tidak ada nama mata pelajaran hmm. apa yang dia dapat A, B dan C. Okey, itu melalui SMS lah. SMS. Okey. Kadar atau charge atau dikenakan bayaran sebanyak 15 sen. Okey. Bila dihantar. Mm -hmm. Tapi bila keputusan itu diberi, tak ada apa-apa bayaran lagi. Mm -hmm. Okey. Yang sebelum ni, bila keputusan disampaikan kembali, uh mm -hmm. 20 sen lagi ditambah di situ. Okey. Jadi kita ambil satu Uh, pendekatan yang lebih, apalah, menjimatkan uh -huh. pada calon. Okey, uh -huh. itu kaedah yang tamu. Okey. Kaedah yang kedua ialah bagi calon yang ada capaian internet. Uh -huh. uh, maaf saya yang yang tadi yang SMS tu, mereka boleh mula uh, pada 10 Jun tu pada pukul 10 pagi. Okey. Uh, untuk dapatkannya. Uh -huh. Jadi akan berakhir seminggu kemudian. Okey. Pada 17 Jun pukul 6 petang. Uh -huh. uh, so berakhirlah perkhidmatan itu. Yeah. Uh, kemudian Alternatif kedua ialah uh, calon boleh uh, mendapatkan keputusan melalui uh, portal ataupun okay. uh, satu website yang kita sudah bangunkan okay. iaitu melalui capaian myresult1.moe.gov.my. Okay. Uh, okay. uh, jadi nanti mungkin akan ada di paparan sana nanti. Betul, betul, okay. uh, kemudian... Uh, tak cukup satu, kita sediakan satu lagi, uh -huh. myresult2.moe.gov.my. Uh -huh. Tak kisah yang mana-mana? Tak kisah yang mana-mana. Okay. Mungkin uh, kita akan uh, lihat nanti, uh -huh. uh, mungkin calon akan memilih yang mana mereka dapat masuk, mereka akan uh, teruskan. Jika yeah. tak dapat, mereka akan buat pilihan yang kedua. Uh -huh. Dan uh, di situ mereka perlu masukkan uh, angka giliran dan nombor kad pengenalan. Hmm. Aa, ada ruang yang akan disediakan nanti. Okay. Aa, tapi saya nak ingatkan mm -hmm. kalau dah dapat kenyataan media hari ini jangan pula cuba nak masuk. Jangan sekaranglah. Jangan sekaranglah sebab okay. result belum lagi diumumkan. Tetap 10 Jun juga. <laughs> 10 Jun juga 10 pagi. <laughs> Mana tahu laju sangat. Ah <laughs> eh, laju dia dia bila dia ada link tu dia tekan uh -huh. aa, pergi memanglah tak masuk sebab belum lagi masanya. Okey. Mm -hmm. Jadi itu yang ada capaian internet. Ya. Yeah. Tapi bagi calon yang tidak ada capaian internet di rumah, Ah okay. Jadi perkara ini yang penting hmm. kita pasti ada calon yang juga uh, tidak ada kemudahan peranti capaian mungkin coverage di situ yeah. agak rendah. Hmm. Jadi tanggungjawabnya jatuh kepada pihak sekolah okay. bagi calon sekolah. Hmm. Aa, jadi pihak sekolah kita akan aturkan. Yang ini yang saya akan beri penjelasanlah nanti kepada semua pihak sekolah bahawa hmm mesti mengenal pasti siapa pelajar di sekolah itu yang tidak ada capaian internet hmm. yang mereka akan bantu untuk menyampaikan keputusan mereka nanti okey ah, hmm. jadi kalau dulu cikgu berada di sekolah menunggu yeah. calon datang serah result mungkin cik aneh dulu macam tu kan bila pergi hari result dia cikgu kelas uh. saya cikgu pergi sampai ke sendiri saya tak bawa uh, mak bapak sebab takut P takut <laughs> keputusan tak apa cantik uh. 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 tapi uh. macam itulah itu itu cara sekarang berbeza sikitlah uh, lah. berbeza jadi hmm. cikgu guru tingkatan guru kelas masih lagi bertanggungjawab uh -huh. tapi perlu bertanya pada anak murid mereka ada tak capaian okay. untuk dapatkan keputusan kalau tak ada dia akan bantu. Pada hari keputusan itu, mungkin cikgu akan buat panggilan telefon pada dia. Mm -hmm. uh, mungkin ada line capaian telefon ataupun apa kaedah yang akan ditentukan nantilah. Mm -hmm. uh, mm -hmm. Jadi, okay. kita ada juga calon persendirian. Mm -hmm. uh, calon persendirian pun mendapat keputusan melalui dua kaedah yang tadi mm -hmm. dan kalau mereka tak ada capaian internet di rumah, uh, Jabatan Pendidikan Negeri atau Jabatan Pendidikan Daerah yang akan yeah. uh, menghubungi mereka untuk Uh, memastikan mereka boleh mendapat keputusan mm -hmm. uh, pada hari berkenaan ya yeah. jadi datuk menariknya yeah. sebab uh, tadi ada diberitahu berkenaan dengan tiga kaedah uh, SMS yeah. kemudian melalui laman sesawang yang akan dibangunkan ya yeah, okey uh, tu, tunggu masa saja ya betul yang. akan diberi pada 10 bulan nanti dan juga melalui pihak sekolah juga yeah. uh, apa panduan kepada calon kepada pengurusan dalam memastikan bahawa proses ini berjalan dengan lancar, Datuk. Okey, insyaAllah. Mm -hmm. Kita ada pelan komunikasi. Lah. Mm -hmm. okay, pelan komunikasi kita pertama malam inilah mm -hmm. saya berada di sini untuk menyampaikan. Secara rasmi ada, kita mulakan. Secara ya. rasmi kita mulakan lah, yeah. uh, pelan komunikasi kita itu. Mm -hmm. Kemudian nanti kita harap di Didik TV atau uh, media elektronik mm -hmm. akan ada scroller. Uh, nanti kita juga akan mohon kerjasama pengarah pendidikan negeri untuk menyampaikan melalui Uh, siaran radio di negeri masing-masing. Hmm. Okay. Sebenarnya kita dah menyediakan infografik. Kalau kita tengok pada paparan di skrin TV itu, uh -huh. ada infografik yang dipaparkan, itu uh -huh. juga kita akan kongsikan uh, dengan semua pihak. Yeah. Uh, selagi mana uh, perkara itu boleh kita perjelaskan, kita akan perjelaskan semudah yeah. yang mungkin uh -huh. uh, supaya dipahami. Maksudnya persediaan pihak lembaga peperiksaan ini juga memang sangat menyeluruhlah dalam memastikan bahawa keputusan ini dapat diterima oleh semua murid semua calon-calon SPM insya-Allah. Mm -hmm. Sebagaimana kita pastikan mereka selamat duduk ke persekolahan, yeah. kita juga nak pastikan untuk mereka dapat result ini juga mereka sihat tidak dijeket mm -hmm. di COVID-19. Ya. Yeah. Mereka selamat. Mm -hmm. Dan mereka juga sejahtera. Yeah. Tak sejahtera kalau rizal tak dapat ni. Betul. Dah duduk persekolahan, tiba rizal tak, tak dapat. Boleh. Ha betul. Ha. Mana pergilah rizal kita ni kan? Mana pergi? Ha. kami pun sebenarnya pada satu masa, 400 ribu calon yeah. nak akses itu pun mm. memerlukan persiapan yang rapi. Cabaran di pihak juga kami. Dia. Cabaran juga itu. Uh -huh. Jadi, bayangkan kalau 400 ribu calon. Mm. Kalau ibu ayah duduk tempat berbeza-beza, mm. nak tengok rezak anak juga, uh -huh. mungkin dah jadi 1 juta lebih yeah. pada satu masa. Uh -huh. uh, jadi, sama samalah kita doakan. Yeah. Uh, sama-sama, semua uh -huh. jalan lancar Betul, persediaan yang rapi juga diperlukan uh, Ini adalah untuk persediaan uh, SPM 2020 Keputusan yang akan diumumkan Jadi menurut uh, pengumuman Datuk tadi Ianya memang sangat berbeza dengan tahun 2020 dan sebelumnya yeah. Kaedah memberikan keputusan tersebut Datuk Ya, yeah. sangat berbeza uh -huh. Kalau dulu kita boleh lihat pada pagi hari periksaan Semua mengangkat kertas 9A ha. 10A plus kan betul, betul. <laughs> jadi kali ini mungkin kita tak akan lihat lagi suasana itu. Uh -huh. Kalau ada pun mungkin berdiri depan apa ni laptop Papa lah, pada datuk nenek. Ya <laughs> yeah, betul kan itu. Norma <laughs> baru kan. norma baru. Nomor baru. Yeah. Jadi tidak ada lagi majlis meraikan kerana kita tidak dimenangkan. kerana yeah. PKP uh -huh. demi keselamatan kita. Ya. Yeah. Norma baru dan uh -huh. kita juga beralih ke arah pendigitalan. Uh -huh tentasiran. Jadi kita menggunakan teknologi. Yeah. Uh, supaya kita boleh hmm. sampaikan. Baik. Uh. Okey Datuk, itu mungkin sikit pencerahan berkaitan dengan uh, keputusan PKP uh, ketika PKP penuh ini dijalankan dan juga apakah ianya sikit berbeza berbanding dengan pengeluaran uh, pengumuman keputusan SPM sebelum ini. Jadi kita nak berterihat seketika sekali lagi kerana selepas ni pastinya ada perancangan yang lebih rapi akan dilakukan oleh pihak lembaga peperiksaan dan juga pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Menteri Hat teruskan bersama kami di Buletin Didik edisi khas pada malam ini. Anda masih lagi bersama dengan kami di Buletin Didik Edisi khas pada malam ini, Edisi 4 Jun 2021 dan pastinya kita ingin meneruskan perbincangan bersama dengan yang berbahagia Datuk Haji Fakarudin bin Haji Razali, Pengarah peperiksaan Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan Malaysia. Masih bersama dengan saya pada malam ini untuk berbicara mengenai pengumuman keputusan SPM yang akan uh, diumumkan pada 10 Jun nanti. Okay, kita dah tahu apa kaedah dan cara-cara daripada pihak pelajar ...daripada pihak ibu bapa juga. Jadi bagaimana persediaan sekolah boleh, Datuk? Difahamkan ada persediaan rapi daripada pihak lembaga peperiksaan, ...kementerian dan juga sekolah yang perlu dilakukan... ...untuk pengumuman nanti ini, Datuk. Okey. Ya. Sebentar tadi saya dah nyatakan bahawa... Mm -hmm. ...sekiranya ada calon yang tidak ada capaian internet... Yeah. ...ataupun ada masalah untuk mendapatkan keputusan... ...sama ada secara SMS ataupun uh, secara dalam talian... Mm -hmm. uh, yang uh, kenapa ada kemungkinan calon akan menggunakan kedua-duanya sebab SMS itu mereka akan dapat ringkasan keputusan uh -huh. bila capai melalui internet itu mereka akan dapat satu keputusan penuh yeah. uh, di situ akan dinyatakan bahasa Melayu dapat A, uh -huh. bahasa Inggeris dapat C matematik dapat B uh -huh. detail uh, uh -huh. jadi pasti uh, itu yang menjadi satu perkara yang ditunggu-tunggu yeah. oleh calon jadi bila uh, calon itu tidak dapat capaian, maka pihak sekolah akan hubungi dan bertanya mm -hmm. apa masalah mereka, kekangan dan apa yang sekolah boleh bantu. Yeah. Jadi sekarang pihak sekolah saya uh, ingin uh, menyampaikan di sini bahawa uh, mesti mm -hmm. memuat turun uh, uh, maklumat yang berkaitan dengan keputusan pelajar ini okay. melalui satu sistem. Yang berbeza kita panggil sistem pengurusan uh, peperiksaan atas talian. Okay. Jadi sistem ini sudah pun sudah ada. Mm -hmm. Sebelum ini digunakan untuk tujuan uh, pengurusan periksaan. Jadi mereka akan masuk lebih awal yeah. uh, dalam uh, portal kita, memuat turun semua mm -hmm. keputusan itu mm -hmm. dan ada dalam simpanan pihak sekolah. Yeah. Ini pun kali pertama kita minta pihak sekolah download keputusan. Mm. Kalau dulu kalau Cik Anil dulu dapat result. Biasa dapat satu slip. Dalam slip ha uh, macam ya. slip gaji ujung bulan. Uh, dia. <laughs> dia. Ya ada lubang-lubang tepi <laughs> dia kan. Betul, ya okey. Tapi kali ini sekolah akan download dalam bentuk PDF okey dan mereka akan cetak. Okey. Jadi mereka ada dah hard copy tu. Uh -huh. uh, jadi uh, pada kertas itu uh -huh. dan itulah yang akan disampaikan kepada calon sekolah mereka uh -huh. apabila situasi mengizinkan. Ya yeah. katakan ...tidak ada lagi PKP dan boleh hadir ke sekolah. Yeah. Tapi apa yang penting, pada hari keputusan itu... Mm -hmm. ...itu akan jadi rujukan kepada pihak sekolah... ...untuk menghubungi pelajar yang tak ada capai internet itu... ...untuk diberitahu. Yeah. Ha, jadi pihak sekolah, kita akan maklumkan nanti arahan... ...supaya memuat turun mm -hmm. keputusan itu lebih awal. Yeah. Sebelum pukul 10 pagi, mm -hmm. kita akan bagi satu tempoh masa... ...saya akan jelaskan nanti supaya... Uh, tidak ada masalah. Yeah. Aa, jadi semua orang akan dapat result lah. Mm -hmm. paling tidak dia hubungi cikgu dia. Mhm. Mm tu so, cikgu akan beritahu. Mhm. Mm Okey. Jadi bagi sekolah yang tak ada capaian internet pula. Itu PPD dan JPN pula akan tolong. Okay. Sekolah itu untuk cetak dan serah kepada sekolah. Mm. Aa, sebab tadi kita cerita calon. Hmm sekolah pula. Sekolah pula tak ada internet. Yeah, yeah. Mungkin pada ketika itu ada gangguan ke mm. apa apa ke jadi kita tak jangka maka PPD lah bertanggungjawab. Uh -huh. uh, jadi pada dasarnya lah uh -huh. PPD dan JPN ni punya capaian internet lah berada yeah. di lokasi yang uh, strategik yeah, di bandar betul. kan. Uh, uh -huh. jadi begitulah situasinya dan kita harap nanti uh, semua pihak apabila sudah memuat turun itu yeah. um, boleh membantu calon. Uh -huh. Sebenarnya okay, kalau cikgu tidak boleh ke sekolah lah uh -huh. kerana Uh, ada memastikan tidak berlaku penularan covid dan ya. mematuhi SOP sebagainya. Sebenarnya cikgu yang ada internet akses di rumah pun boleh membantu calon uh -huh. uh, dengan memasukkan. Sebab cikgu kelas mesti ada angka giliran dan nombor kad penalan calon. Ha, dia mesti tahulah. Ya. Mesti tahulah uh -huh. sebab di bawah jagaan dia, uh -huh. dia yang daftarkan calon itu. Yeah. Uh, jadi dia boleh akses dan Beritahu pada pelajar hmm. berkenaan. Maksudnya ha. ada pelbagai cara. Pelbagai cara. Ya, Dan pelbagai. medium yang boleh diketengahkan. Persediaan rapi yang dilakukan oleh lembaga peperiksaan sebab saya nampak uh, banyak sekali sebenarnya perancangan yang dilakukan ini. Berapa lama diperlukan masa untuk melakukan perancangan ini, Datuk? Um kita dah mula memikirkan selepas tamat periksaan tempoh hari mm -hmm. sebab uh, sasaran kita ialah supaya keputusan periksaan ini diumumkan mm -hmm. secepat mungkin mm -hmm. secara tradisi keputusan periksaan SPM ni yeah. akan keluar 3 bulan lebih dari hari terakhir periksaan okay. tapi insyaAllah kami pun berdoa mohon doa seluruh rakyat Malaysia yeah. supaya dalam tempoh 2 bulan setengah ini mm -hmm. 10 Jun nanti rizak boleh diumumkan yeah. uh, dengan pelbagai kaedah Ya. Jadi kita memikirkan itu bersama-sama dengan pengurusan tertinggi KPM uh -huh. uh, supaya semuanya berjalan dengan lancar. Insya-Allah pada uh. 10 Jun nanti ini akan diumumkan akhirnya yang tunggu-tunggu. Okey Datuk, sekiranya berlaku ialah bila dah dikeluarkan keputusan uh, akan ada proses rayuan pula, proses semakan semula ya. di dalam talian. Adakah ini juga telah pun difikirkan oleh pihak lembaga peperiksaan? Insya-Allah. Uh -huh. Sebenarnya uh, setiap kali keputusan periksaan dikeluarkan uh -huh. pasti ada calon yang akan merayu. Okay, betul. Aa, mereka rasa mereka yakin jawab tapi keputusan tidak seperti yang diharapkan. Uh -huh. Jadi kali ini mereka tidak perlu pergi ke sekolah ke JPN PPD untuk ambil borang isi yeah. pergi post dengan Mereka hanya mengisi dalam talian. Uh -huh. Jadi isi dalam talian, mereka buat pembayaran dalam talian, uh -huh. kemudian kami dapat, kami akan buat proses pemeriksaan. Okay. Kemudian daripada pemeriksaan itu kita akan keluarkan keputusan. Hmm. Insya-Allah kita akan keluarkan keputusan secepat mungkin juga mm -hmm. atas rayuan itu. Yeah. Kenapa saya cakap begitu Cik Ani? Okey. Sebab oh, Datuk pula tanya saya ni, saya tak tahu jawapannya. <laughs> apa cepat. Jawapan okay. <laughs> sebab soalan tu Cik Ani tak tanya saya. Uh, okay, ha, jadi okay. saya tanya supaya Cik Ani tanya balik. Ah uh, kenapa Datuk? Kenapa? <laughs> Sebenarnya mulai tahun 20 a uh, 21 ini yeah. maksudnya SPM 2020 mm -hmm. kita sudah menjalankan pemeriksaan skrip jawapan secara dalam talian. Okay. Jadi kalau dulu pengawas terpaksa bawa kertas soalan tu, mm -hmm. kertas jawapan itu secara fizikal. Yeah. Jadi apabila rayuan semak semula tu dapat pada kami secara dalam talian, jadi kita boleh cari skrip tu dalam talian, mm. kita beri kepada pemeriksa untuk remark, remarking, yeah. memeriksa semula. Hmm. Kalau dulu macam ni, kita kena tunggu borang fizikal dah dapat kita kumpul, kita sekali masuk bilik kebal, yeah. cari skrip tu mm. dalam bungkusan mm. sebab takkan kita nak masuk banyak kali. Betul. Kan cari dalam pasal yang sama. Mm. Ha, jadi kali ini dapat sahaja kita terus ambil dalam talian, pas pun dalam talian, mm. pemeriksa duduk di rumah boleh marking send balik kita boleh keluarkan result. Wow. Sekiranya mm -hmm. insya-Allah. Jadi itulah ya. rahsia pendigitalan pentaksiran. Wow, itu memang satu proses yang telah difikirkan secara lengkapnya oleh pihak lembaga perperiksaan dalam menghadapi apa segala kemungkinan yang boleh dan bakal berlaku. Okey Datuk kita berhenti lihat seketika sekali lagi. Okay. Selepas ini banyak sekali akan kami bawakan berkaitan dengan inisiatif lembaga perperiksaan dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia dalam menghadapi perperiksaan nanti. Okey segalanya di detik TV KPM Jangan ke mana-mana. Baik, kembali bersama kami di Didik TV KPM pada malam ini. Ini adalah bulletin Didik edisi khas yang kami bawakan bersempena dengan pengumuman yang baru saja diumumkan siang tadi berkaitan dengan keputusan peperiksaan SPM yang akan mula diberikan kepada para pelajar, calon-calon yang menduduki SPM yang sangat-sangat mencabar pada tahun ini yang akan dikeluarkan pada 10 Jun nanti bermula pada pukul 10 pagi. Saya masih bersama dengan yang bahagia Datuk Haji Fakarudin bin Haji Razali, pengarah peperiksaan dari Lembaga Peperiksaan Kementerian Pendidikan Malaysia. Datuk masih bersama dengan saya semangat untuk ya. kita berbicara Datuk ya. Insya-Allah. Ya, baik. Okey, di penghujung ataupun di blok yang terakhir ini Datuk, mungkin boleh ya. kita berikan kepada adik-adik kita sekali lagi berkaitan dengan inisiatif-inisiatif daripada pihak lembaga peperiksaan dalam menjayakan juga, menjelma dan mengilhamkan juga ...berkaitan dengan keputusan yang akan dikeluarkan ini... ...seiring dengan norma baharu. Apatah lagi sekarang ini PKP, Dato' silakan. Okay. Yeah. Sebenarnya saya nak mengambil kesempatan pada kali ini... Yeah. ...di Didik TV ini nak memaklumkan kepada adik-adik di luar sana... Mm -hmm. ...kami sangat prihatin, sangat merasai... ...apa yang adik-adik rasai mm -hmm. pada saat ini... Sebenarnya saat ini adalah yang dinanti-nanti untuk dapat satu keputusan. Kenapa? Kerana nak meneruskan langkah selanjutnya sama ada pergi belajar di universiti yeah. ataupun di mana-mana saja ataupun mm -hmm. untuk berkejaya. Jadi cikgu Anir, Ya. Yeah. Sebenarnya um, apa yang kita hasratkan ialah mm -hmm. uh, kaedah yang kita maklumkan untuk keluarkan keputusan itu mm -hmm. berlaku dengan perancangan uh, pendigitalan, menguruskan pentadbiran ini sendiri. Yeah. Sebab dalam keadaan pandemik COVID-19 ini, segalanya berlaku dalam keadaan yang luar jangka. Yeah. Jadi kalau kita tidak menggunakan teknologi semasa, pasti uh, tidak ada yang uh, boleh kita lalui dengan sempurna. Yeah. Uh, jadi walaupun ada cabaran, mm -hmm. tapi kita tetap berusaha untuk uh, melaksanakannya. Yeah. Jadi insyaAllah bagi adik-adik yang bakal menerima keputusan nanti, uh -huh. apabila dapat keputusan itu, mereka kena ada satu keyakinan pada hari mendapat keputusan itu, bawa turun, yeah. uh, slip mereka, memohon ke mana mereka nak pergi itu uh -huh. uh, dan kalau ada yang macam kita sebutkan tadi, tidak puas hati, uh -huh. buat saya makan semula dalam talian. Yeah. Jadi jangan, jangan uh, apa ni mudah uh, putus asa uh -huh. dalam situasi yang mencabar pada satu hari yang di, kita peruntukkan itu yeah. jika ada apa-apa terus berhubung dengan uh, guru uh -huh. uh, pengetua ataupun pihak sekolah yeah. bagi calon persendirian menghubungi JPN atau PPD uh -huh. sebab ini saluran yang memang kita dah sediakan uh -huh. uh, untuk membantu calon-calon di luar sana yeah. uh, jadi kita harap walaupun uh, keadaan mungkin mencabar uh -huh. tapi pasti uh, ada jalan untuk uh -huh. kita selesaikan. Adakah pihak lembaga peperiksaan ini dah bersedia menuju ke 10 hari bulan ni? Dato sebab saya saya mula-mula uh, dapat pekhabaran ni rasa oh biasalah tu keputusan SPM nak keluar tapi bila yeah. daripada penceritaan detail yang Datuk ceritakan ini memang mencabar ni termasuklah nak mengumumkan keputusan ada yeah. dah persediaan dari pihak lembaga profesian sendiri betul satu yeah. keadaan yang begitu mencabar yeah. sebab bila kita cakap tentang teknologi tentang uh, apa ni capaian mm -hmm. uh, internet pelbagai perkara yang boleh berlaku yeah. uh, jadi sebab tu saya harap uh, seluruh masyarakat uh, ...terutama calon mm -hmm. dan ibu bapa ...memahami betul-betul kaedahnya. Yeah. Uh, termasuklah pihak sekolah, pihak pentadbir, JPM, PPD. Uh, sekiranya ada perkara tidak jelas, merujuk pada kita. Mm -hmm. uh, jadi sebenarnya perkara yang paling penting... ...akhirnya ialah mm -hmm. bagi calon sekolah... ...yang bertanggungjawab ialah pihak sekolah untuk memberi keputusan. Mm -hmm. Cuma kami menyediakan beberapa option itu... ...untuk memudahkan mm -hmm. dalam masa... Uh, tidak boleh bergerak keluar dari rumah. Uh, jadi uh, pihak sekolah, insya Allah ada 3,310 pusat tadi, okay. kita akan pastikan akan mm -hmm. dapat keputusan di tangan mereka. Hmm. Jadi paling tidak kalau ada 100, 200 calon, 300 calon, sekolah itu sekolahlah melayani. Anak-anak murid mereka masing-masing. Yeah. Tapi kita bantu sebaik mungkin, uh -huh. memudahkan juga urusan mereka. Yeah. Uh, jadi sebenarnya kita harap tahun ini juga kita boleh mengeluarkan CJ lebih awal okay. uh, kepada anak-anak ini sebab betul, mereka betul, dah betul, terlewat. Yeah, yeah, yeah. Uh, kalau uh, CJ pun satu perkara CJ juga. CJ satu itu. perkara lagi. Yeah, yeah, yeah. uh, Insyaallah uh -huh. kita cuba usahakan secepat yang mungkin. Uh -huh. Macam Perperiksaan ini juga kita berjanji dulu, kalau boleh kita nak keluarkan rezak lebih cepat daripada uh -huh. tahun sebelum ini. Yeah. InsyaAllah kita doakan uh -huh. berlaku 10 Jun nanti. Uh -huh. CJ juga kita harap dalam masa yang mungkin sesuai, uh, CJ itu kita akan hantar kepada calon uh, secara fizikal yeah. uh, melalui sekolah masing-masing. Yeah. Datuk melihat pada hikmah uh, pandemik ini yeah. uh, yang berlaku terhadap uh, takwim perperiksaan. Yeah. Uh, ...terutamanya pada calon-calon uh, SPM baru-baru inilah. Yeah. Mereka ditunda tiga kali, Datuk. Eh? Yeah. Uh, perperiksaan SPM betul. dengan tarikhnya. Mm. Uh, hikmah yang boleh diambil oleh pihak lembaga perperiksaan... Uh, ...saya percaya dengan pendigitalan... ...dengan uh, kaedah norma baru ini adalah... ...suatu way moving forward... ...untuk lembaga perperiksaan sendiri. Ya, yeah. mm -hmm. betul. Hikmahnya ialah kita mesti sentiasa bersedia... Mm. ...untuk menghadapi apa juga keadaan. Yeah. Sebenarnya kita tak boleh berada dalam zon selesa. Mm -hmm. Sebenarnya... Kalau kita dulu rasa result boleh keluar dengan slip yang dihantar ke sekolah, yeah. calon boleh datang pengawas peperiksaan, seramai ini cukup, pemeriksa boleh pergi pejabat pos, ambil skrip, itu hantar balik ke pejabat pos untuk hantar. Jadi kalau kita tidak mengubah cara kita berfikir mm -hmm. untuk melihat uh, keliling kita dengan yeah. perkembangan berlaku di luar sana di negara-negara maju, mm -hmm. pasti kita akan menemui jalan buntu atau kesukaran. Mm -hmm. Jadi hikmahnya ialah rakan-rakan saya, khususnya di lembaga periksaan, memang yeah. hebat. Mm -hmm. Mereka memberi satu komitmen yang jitu. Jadi sebenarnya apa yang saya ceritakan malam ini yeah. bukan cerita diri saya. Mm -hmm. Itu adalah cerita kawan-kawan saya mm -hmm. yang berada di Kementerian Pendidikan Malaysia di lembaga periksaan. Inilah ceritanya. Mm. Bersungguh-sungguh memikirkan siang malam mm -hmm. demi anak bangsa kita. Betul? dalam periksaan. Jadi ya. hikmahnya membina kekuatan hmm. dalam kita berada di organisasi yang penting untuk ya. negara. Uh -huh. Jadi periksaan ini perkara yang pada saya lah uh -huh. semua masyarakat memberikan fokus. Betul? Betul. <tuk> betul? untuk lebih Termasuklah maju, kami di pemerhati luar ini sekalipun. Datuk, uh, ya. mungkin harapannya kepada calon-calon SPM 2020 ingin diberikan sendiri oleh uh, pengarah daripada lembaga peperiksaan sendiri. Silakan. ...pada adik-adik yang telah menduduki SPM tahun 2020... Mm -hmm. ...anda semua adalah satu kumpulan calon peperiksaan sangat hebat. Sangat hebat dan saya yakin anda semua akan berjaya dalam kehidupan ini... Yeah. ...kerana anda menghadapi satu cabaran cukup besar... ...sepanjang menduduki peperiksaan. Sebenarnya, pada tahun inilah saya rasa kerap saya menitiskan air mata kerana uh -huh. melihatkan pada hari peperiksaan gambar yang diviralkan mereka bersujud syukur selepas tamat peperiksaan yeah. daripada senario membakar meracun ataupun merosakkan infra di sekolah berubah yeah. kepada satu kesyukuran yang amat tinggi hmm. ini jelas menunjukkan bahawa mereka rasa satu nikmat dengan uh -huh. cabaran yang mereka hadapi yeah. saya yakin apabila mereka dapat adik-adik dapat keputusan nanti ...anda akan sekali lagi menitiskan air mata kerana sudah berjaya. Mm -hmm. Di belakang sijil anda itu sebenarnya ada satu rahsia yang besar. Okay. Kekuatan jiwa yang cukup tinggi. Mm -hmm. Saya yakin satu hari nanti anda juga akan jadi ikon hebat... ...seperti Tan Sri, uh, Dr. Nur Hisham ataupun yeah. mereka yang hebat dalam negara... ...dalam menghadapi cabaran pandemik kali mm -hmm. ini. Anda semua merupakan frontliner untuk negara satu ya, hari nanti insyaallah itulah harapan saya ya betul ataupun lagi mereka juga berjuang untuk mendapatkan sijil ataupun cop itulah uh, pada era pandemik ini juga dan ini ya. antara visual-visual yang ya. dirakam ketika musim peperiksaan, musim peperiksaan. SPM tempo hari ya. saya percaya bukan saja adik-adik inilah uh, kalau saya pun saya datang dengan perasaan gemuruh dan takut yang luar biasa. Lah. Ya. Nak ambil exam lagi dengan uh, keselamatan kita lagi kita uh, korbankan Datuk mungkin Melihat sendiri keadaan sebegini ya. memang luar biasa, luar biasa. Ya? ya, okay. Satu dan lagi cik aneh, uh -huh. mungkin saya boleh tambah silakan Silakan. Uh, sedang mereka sedang berdoa, kan? Ya. Kita lihat satu pasukan yang cukup mantap di sekolah. Uh -huh. Petugas pemeriksaan boleh bersama dengan guru. Tak pernah kita lihat guru membawa makanan ke dalam Dewan periksaan. Okay. Mem memberi makan kepada pelajar uh -huh. semasa rehat periksaan dan Inilah saya rasa satu kekuatan uh -huh. seluruh warga pendidikan. Yeah. InsyaAllah buktinya nanti 10 Jun, sama-sama uh -huh. kita lihat yeah. apa yang telah kita hasilkan uh -huh. dan kita doakan ia terbaiklah. Betul dan kita doakan kelancaran tersebutlah pada 10 Jun juga. Okay, Datuk, uh, adakah ini hala tuju uh, daripada pihak lembaga perperiksaan dan juga KPM dalam pengendalian peperiksaan selepas ini? Adakah ini juga menjadi satu benchmark? untuk peperiksaan-peperiksaan seterusnya? InsyaAllah. Dia akan ya. jadi benchmark. Kita akan lihat balik di mana kelemahan kita. Uh -huh. Kita akan gunakan apa saja yang terbaik. Macam komunikasi, kita gunakan saluran yang betul. Uh -huh. Dari segi menguruskan periksaan, kita gunakan teknologi yang terkini. Ya. Apa saja yang kita nak buat, kita akan lihat kepada di mana kelebihan berimpak tinggi. InsyaAllah. Ya. Jadi uh -huh. saya yakin, saya harap, uh, satu lagi kepada semua pihak, kami akan terus berkomunikasi uh -huh. dalam pelan kami untuk menyampaikan maklumat ini sejelas yang mungkin. Jadi rujuklah pada portal kami lp.moe.gov.my yeah. ataupun uh, kita akan uh, apa kongsikan infografik yeah. untuk semua pihak memahami. Mhm. Okey, Datuk dah cakap yeah. berkenaan dengan infografik ini. ada soalan yang baru saya terima ni dari uh, ibu bapa dan juga guru-guru ini. -guru. mungkin Datuk boleh kongsikan sekali lagi berkenaan dengan langkah-langkah untuk student kita ataupun pelajar-pelajar kita, calon-calon kita mendapatkan keputusan ini, Datuk, pada 10 hari bulan nanti? Okey, 10 hari bulan oh, nanti. Semua, ada yang tertinggal mungkin, Datuk? Ada Silakan. yang tertinggal. Ya. Jadi, saya ulang lagi sekali mm -hmm. kepada adik-adik. Pertamanya, anda ada tiga pilihan untuk mendapatkan keputusan periksaan. Ya. Yang pertama ialah SMS mm -hmm. ke nombor 68886. Okay. Okay, type SPM, mm -hmm. jarak nombor kad penalan, uh -huh. jarak dan nombor angka giliran. Uh -huh. So hantar ke nombor. Angka giliran tu kena tahu masing, -masing lah ya. Masing-masing uh -huh. kena tahu. Uh -huh. Betul. Uh, lepas tu anda akan dapat ringkasan uh -huh. keputusan uh -huh. peperiksaan. Ya. Yeah. Jadi itu sebagai maklumat awal. Uh -huh. Kemudian yang ada capaian internet uh -huh. uh, masuk ke capaian uh, myresult1.moe.gov.my okay. ataupun myresult2. Uh -huh. .moe.gov.my. Ya. jadi di situ anda akan dibawa kepada satu ah um, uh, portalnya portal, lah. portal uh -huh. uh, untuk memasukkan aka giliran dan nombor kad pengenalan okay. dan keputusan penuh akan diperolehi serta-merta. Serta-merta hmm. insya Allah, kalau capaiannya yang terbaik kita ya. bersedia ke arah itu. Betul. Uh, bahasa Melayu A, bahasa Inggeris C dan sebagainya. Uh -huh. Kemudian bagi yang tidak ada capaian internet insyaAllah uh -huh. pihak sekolah JPN atau PPD akan hubungi mereka yeah. sebelum itu lebih awal mm -hmm. sebelum 10 hari bulan yeah. dan pada hari berkenaan anda akan dihubungi uh, untuk dimaklumkan mm -hmm. uh, keputusan itu oleh yeah. guru yang bertanggungjawab di sekolah masing-masing yeah. ataupun JPN PPD yang menguruskan calon persendirian bersorangan mm -hmm. jadi yeah. insyaallah kami akan kongsikan lagi maklumat ini dalam platform yang uh, ada di yeah. uh, media hari ini Mm -hmm. Terutamanya ya. kita mulakan di Didik TV KPM dulu pada malam ini Ini mungkin sikit infografik kepada kalian ya. Ibu bapa, adik-adik yang menonton pada malam ini Bagaimana calon sekolah dan calon persendirian juga tidak ketinggalan eh. Diberikan ya. pengetahuan berkaitan dengan bagaimana dengan uh, kaedah SMS-nya uh, Kalau ada capaian internet, boleh juga terus masuk ke laman sesawang Yang dinyatakan ada dua uh, talian yang disediakan di situ Ada dua website yang diberikan, Marizat ya. 1 dan Marizat 2 .moe.gov.my dan sekiranya mengalami masalah capaian internet uh, juga boleh terus pergi ke sekolah yang diambil peperiksaan tersebut. Ya. Boleh berhubung dengan gurunya dan dapatkan terus serta-merta berkaitan dengan keputusan-keputusan yang diinginkan. Ada pelbagai cara yang disediakan. Uh, Datuk mungkin uh, yang terakhirnya daripada Datuk juga berkaitan dengan persediaan sekolah-sekolah di dalam menerima gelombang keputusan baharu ini yeah. uh, untuk SPM. Adakah sekolah-sekolah juga sudah bersedia dengan uh, panduan yang diberikan oleh lembaga peperiksaan ini? InsyaAllah. Sebenarnya sekolah juga kita sudah buat uh, dua kali uji lari. Okey. Uh, wow. InsyaAllah wow. saya belum sempat lagi kerana mm. hari ini kita buat satu lagi try run mm -hmm. uh, ataupun uji lari uh, sistem untuk uh, download uh, keputusan mm. di peringkat sekolah. Kita mm. dah buat uh, pertama kalinya di pertengahan Februari yang lepas. Okey. InsyaAllah Allah segalanya berjalan lancar kita uh -huh. try dengan result tahun 2019 okey uh, baru jadi, saya nak tanya dah ada result ke tahun <laughs> <tu>? belum belum lah. <laughs> kita dami dengan 2019 yeah. so hari ini pun lagi sekali sekiranya uh -huh. masih ada uh, keperluan sebenarnya tujuan kita ialah kali ini menyediakan sekolah supaya ada uh, apa ni desktopnya atau laptopnya ada pencetaknya ada kemudahan yeah. supaya pada hari berkenaan tidak ada apa-apa isu lagi uh -huh. untuk mereka mau turun malam malam uh -huh. itu jadi uh -huh. InsyaAllah saya akan uh, buat satu sidang uh, video bersama uh -huh. mereka untuk beri penjelasan wow. dan Q&A sekiranya yeah. ada sebarang uh, permasalahan. Pengarah sendiri yang akan turun dan berikan uh, penjelasan. Okey, Datuk. Uh, ini, ini mungkin soalan bonus yang saya boleh berikan. Yeah. Mana yang lebih sukar? Mengendalikan peperiksaan atau mengendalikan persediaan untuk mengeluarkan keputusan ni kepada era yang sangat mencabar, kan, Datuk. Okey. Bagi saya, uh -huh. dengan pengalaman yang saya ada mengeluarkan keputusan ini yang lebih mencabar. Lebih mencabar ya? Lebih mencabar. Okey. Sebab walaupun dia satu tempoh yang singkat uh -huh. tapi dia akan berlaku pada satu hari yang sama. Okey. Dan bagi saya yang pernah ada pengalaman 20 tahun menguruskan peperiksaan di negeri, uh -huh. ini pertama kali saya nak uruskan result yang nak keluar uh -huh. di bawah tanggungjawab saya. Okey, okay. Selama ini saya di negeri hanya menerima keputusan. Okey, menunggu sajalah. Ah, ya, menguruskan periksaan, dia ada tempoh sebulan. Silap hari pertama dia ada lagi 29 hari hmm. untuk diperbetulkan. Mm -hmm. Hari ini silap pada hari Rizab, maka itulah yang akan, akan jadi. Akan dikenanglah tu ya. <laughs> jadi mencabar. Hari ini tak ada lain, saya minta doa rakyat Malaysia ya. supaya kami di mencapai pendidikan lembaga peperiksaan dipermudahkan yeah. insyaallah semuanya berjalan lancar. Mm -hmm. Itulah rayuan saya kepada seluruh rakyat Malaysia. Mhm. Mm insyaallah. Okey, Datuk terima kasih banyak-banyak di atas pencerahan pada malam ni saya kira memang sangat berguna terutamanya kepada ibu bapa, calon-calon kita, bakal-bakal calon pada tahun ini juga untuk mendengar berkenaan dengan penceritaan ini dan juga guru-guru dalam bersedia memberikan keputusan peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM yang akan dikeluarkan pada 10 Jun nanti. Datuk terima kasih banyak. -banyak. Terima, Semoga kasi Allah, ya, terima ibarat, kasih. Semoga berjaya kami ucapkan. Insya-Allah. Ya. Terima kasih Dedik TV. Ya, 10 Jun ni ibarat hari yang besar jugalah bagi lembaga peperiksaan ya. ya. Betul. Okey, baik Datuk. Bagi pelajar hari yang meraihkan kejayaan. Ya, dan. betul betul. Dalam meraihkan tu Perlu ada persediaan yang rapi daripada pihak lembaga peperiksaan sama. dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia. Terima kasih banyak Dato' dan studio okay, hadir. Sama. Pulang dengan berhati-hati. Kita masih lagi berjuang dengan pandemik COVID-19 ini. Terima kasih juga kepada anda yang menonton dan diharapkan agar pencerahan-pencerahan dan juga perincian yang diberikan ini dapat memberikan sedikit maklumat kepada anda semua. Jangan risaukan akan kami bawakan secara terus-menerus berkaitan dengan informasi-informasi selanjutnya. Infografiknya pun akan kami kongsikan dari masa ke semasa. Saya Terjumpa dan jumpa lagi. Assalamualaikum. Teruskan menonton Didik TV KPM. Selamat malam.